Hidayah. Baik. Lailatul Qiyas Sa'idah Hidayah. Sa'idatun Mubarakah. Sa'idatun Mubarakah. Kaifa haluki? Alhamdulillah ana bi khairi wa afiya wa antum. Alhamdulillah ana bi khair kadzalika. Hidayah. Ayu faslin antil an? Ana al-an fil fasl samin. Fil fasl samin. Min aina ji'ti? Jitu min qaryati Woro. Jitu min qaryati Woro. Hidayah. Akalti? Akalti. Syaribti? Syaribtu. Syarif wa aja. Syarif. Syaribtu. Nah, oke. Okay. Istahmamti? Istahmamtu. Istahmamtu. Summa kam marratan akalti kulla yaumin? Kulla yaumin akaltu marratan. Marro? Marrota? Marrotan. Marrotani. Marrotan. Oke. Okay. Wa bimada akalti? Akaltu biruzin wa salatotin. Biruzin. Biruzin wa salatotin. Wa salatotin. Naam. Eh, cuma hal anti tuhibbina makrunatun makli? Naam. U ufibbu makrunatun makliyun. Makliyun. Baik. Kanasta? Kanasti? Yes, kanasti. Fi aina kanasti? Kanastu fil hujurati. Fil hujurati faqat. Fil hujurati faqat. Di kamar aja. La. Fi aina? Fi amamal hujurati. Amamal hujurati. Kamarotan kanastu kulla yaumin. Kulla yaumin kanastu marrotan. Marrotan. Baik. Hidayah. Ayu launin qamisuki? Launu komisi aswadun. Aswadun. Fi aina ishtaraiti qamisuki? Ishtaraitu qamisi fisuki. Fisuki. Kam samanu qamisuki? Samanu qamisi mi'atun alafan. Mi'atu alafan. Alafin. Alafin. Rubiatan. Rubiatan. Baik, hidayah. Hal indaki sabunun? Naam, indi sabunun. Sambu? Naam. Ma'jun? Naam. Firjaunun? Naam. Mighrafatun? Naam. Dalwun? Baik. Hammalatun? Apa hammalatun? Hanger. Naam. Naam, baik. Ayu launin dalwuki? Launu dalwi aswadun. Aswadun. Baik. Udah ya, kamu harus praktek setiap hari di rumah, praktek sendiri sama kaca ya. Kalau nggak praktek dijamin lupa ya. Nanti kalau saya hari raya, saya insya Allah main ke rumahnya Nana, tak ajak ngomong bahasa Arab ya. Terima kasih.